Buru nelayan dan juga petani Kaya hidup kini dah berubah Pakai IT, pakai ekonomi Oh, oh terpanjang oh, lah. <laughs> anjir ya, je Meriah ni, dia tanam apa ni? Baru nak masukkan nanas ni Anak pokok nanas nak tanam oh. Sebenarnya, ni ada kaitan juga Dengan topik kita hari ni yang kita nak teroka oh, Boleh hidup ke ni, cikgu ni? Eh, apa pula tak boleh hidup? Oh. Okay. Jemar macam nak ditanam dalam ni tapi tanah ni khas uh -huh. untuk kita tanam nanas. Okay. Ha, sebab ada kaitan dengan topik kita hari ni. Okey, jom kita okay. nak belajar sama-sama cikgu. Kita letak sini dulu ya. Okey. Dide TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera anda semua menyaksikan Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Apa khabar kepada anda semua? Saya harap semua berada dalam keadaan sihat dan sejahtera dan yang paling penting sekali sentiasa menjaga kesihatan kita walau di mana pun kita berada. Kalau ada simptom yang kurang sihat, simptom yang tidak baik, cepat-cepat dapatkan khidmat nasihat daripada yang pakar iaitu doktor dan untuk hari ini kita nak sama-sama teruskan penerokaan kita untuk mata pelajaran geografi kita bersama dengan guru kita Cikgu Afizah. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum. Apa khabar cikgu sihat cikgu? Sihat. Saya nampak tadi cikgu meriah, cikgu bertenaga, bersemangat. Saya pula rasa macam wah tak sabarlah. Ah ha, kan aura cikgu tu lain ya. macam orang kata. Ya, dia kena positif. Mungkin, positif baik cikgu. Bak kata pepatah cikgu tak kenal maka tak cinta cikgu. Ah ha, jadi Mungkin ada yang nak berkenalan dengan cikgu Dengan lebih rapat untuk murid-murid kita di rumah tu cikgu Mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu okay. Assalamualaikum, terima kasih Azhar Pagi ni anda semua bersama dengan cikgu Afiza Mak Khalid Dari SMK Tunku Ampuan Najihah uh -huh. Seremban Negeri Sembilan Orang Sohomban Orang Sohomban, orang Nogori lah cikgu Orang ah, Nogori Okey, itu dia Kita bersama dengan cikgu Afiza kita Untuk mata pelajaran kita uh, Geografi ni cikgu Dan uh, sebenarnya saya pun tak sabar. Bila sebut pasal hmm. geografi ni melibat macam tadilah simbolik kepada apa yang kita lakonkan yeah. di awal tadi simbolik dengan tanah, tanah. pemetaan dan macam-macam lagi lah. Macam, ha, kan, benda Bukan berada. Kami pun macam-macam ni. Betul cikgu. Ha, macam di depan saya ni cikgu. Bila pusing, pam, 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 kita boleh nampak negara-negara yang ada di seluruh yeah. dunia. Baik cikgu, sebelum kita nak teruskan penerokaan kita yeah. ni cikgu, kita nak kena pastikan SOP terjaga. Betul. Yang mana saya dan cikgu kami menjaga penjarakan fizikal hmm. sekurang-kurangnya satu <laughs> meter. Ha, nampak ni. Dan juga kami pakai pelitup muka seperti yang diwajibkan. Dan juga cikgu, kita yeah. ada gel pembasmi kuman cikgu untuk kita gunakan ya. silakan cikgu. Saya Sila. dulu eh. Okey, ini kalau ada di rumah, tidak ada gel pembasmi kuman di rumah, gunakan air dan tidak juga sabun untuk pastikan kebersihan kita terjaga. Ah okey. Ah itu dia. Ini sama-sama objektifnya sama, guna air dan juga sabun pun sama juga untuk pastikan kita dapat membasmi kuman ataupun kita dapat menghentikan penularan wabak COVID-19. Baik cikgu. Okay. Hari ini saya takkan keseorangan sebagai murid cikgu yang mana ada rakan-rakan saya yang lain juga nak turut serta juga cikgu. Ramai nak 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 bersama tetapi kita tak dapat nak bawa semua sekali. Kita hadirkan 6 orang enam sahaja orang. mewakili seluruh rakan-rakan kita di seluruh Malaysia. Kita nak persilakan mereka untuk masuk ke studio bersama-sama dengan kita. Ah ha, itu dia. Hai Assalamualaikum. Apa khabar semua? Sihat ke? Hai. Sihat. Wah, nampak. Bertenaga juga, yeah. cikgu. Wah, lain macam lah. Uh, murid-murid daripada SMK Tungku Ampuan Najihah Seremban Negeri Sembilan. Ini murid-murid cikgu juga. Ya. Okey, baik, cikgu. Kita nak berkenalan dengan murid-murid kita boleh, cikgu? Boleh. Okey, kita mulakan dengan Izati Ilyani. Mungkin boleh berkenalkan diri. Silakan. Hai. Nama saya Nur Izati Ilyani. Boleh panggil Izati. Okey, mungkin uh, kita nak tahulah cerita-cerita Izati apa? Nanti nak jadi ahli psikologi. ahli psikologi. Ahli psikologi. Wah, ini orang yang suka tengok karakter orang hmm, ni. Ah, okay, kan? Lah. Dia tengok daripada perhatian dia, ada ah, dapat tahu karakter orang ni macam ni macam ni. Kita doakan moga dipermudahkan. Terima kasih Zati. Seterusnya Ain Shahira. Silakan. Ain. Assalamualaikum. Nama saya Nur Ain. Assalamualaikum. Boleh panggil saya Ain. Ceria okay. Ain. Mungkin Ain ada cita-cita yang Ain boleh kongsikan dengan kita? Uh, saya nak jadi engineering engineer. Jadi dia? Engineer. Oh, engineer. Jurutera betul. Jurutera. okey, kita doakan juga mudah dipermudahkan. Selalu orang menggambarkan jurutera ni lelaki, cikgu. Perempuan pun boleh jadi. Eh, Tidak ramai ada tak kecuali perempuan teruskan memasang impian dan cita-cita, cikgu eh. Okay. Mm -hmm. baik. Ah, uh, Fatin Najwa, mungkin boleh berkenalkan diri, silakan. Hai, nama saya Fatin Najwa binti Muhammad Fauzi. Boleh mm -hmm. panggil Fatin. Baik, Fatin, cita-cita okay. Fatin? Yang saya ingin menjadi seorang dokter. doktor. Doktor. Wah, wow, ini pun bagus. Tugasnya sangat sangat murni. Terima kasih Fatin. Seterusnya Farzana. Hai, assalamualaikum. Saya Nur Farzana. Assalamualaikum warahmatullahi Boleh panggil Farzana. Baik. Terima kasih Farzana. Cita-cita awak nak jadi apa, Farzana? Saya nak jadi engineer. Injinir Jurutera bersama dengan rakan kita sebentar tadi lah, Ain ah. Syahira. Baik, kita doakan moga dipermudahkan. Kita dah ada dua jurutera. kita ada seorang doktor dan juga tadi kita ada ahli psikologi. Baik, seterusnya Farhah Zina, silakan. Farhah. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Farhah Betizan Abu. Boleh panggil Farhah. Cita-cita saya ingin jadi Injinir. Wow, main juga jurutera. Kita, kita dah ada tiga jurutera tiga, cikgu. Okey, baik. Terima kasih Farha. Seterusnya Shakira, silakan. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama Halo, saya salawat, Nur Syahlan Najwa bin King Rasul. Boleh panggil Syakirah. Shakira. Shakira, baik. Cita-cita awak nak jadi apa Shakira? Uh, cita-cita saya nak jadi seorang jururawat. Jururawat oh, Bila dah ada, ada doktor, doktor cikgu Pasti ada jururawat <laughs> yang membantu Betul. Ini tugas-tugas hmm. yang sangat-sangat murni juga Kita hmm. doakan semoga rakan-rakan saya Rakan-rakan kita semua Di permudahkan Saya yakin dan percaya Di rumah juga ada impian dan cita-cita masing-masing Yang ingin digapai Dan juga dicapai Kita doakan Yang penting kena ada usaha Usaha hmm tangga kejayaan. Baik, Cikgu bila sebut berkenaan dengan mata pelajaran geografi, hmm. sebenarnya apa yang kita nak teroka sama-sama untuk hari ini? Mungkin ada topik khusus okay. yang kita nak uh, tekankan dalam penerokaan kita ini, Cikgu. Okey, jadi hari ini sebenarnya kita nak teroka tentang sumber semula jadi di Malaysia. Hmm. Okey, kita nak fokus negara kita sebenarnya yang kaya dengan pelbagai sumber semula jadi sebenarnya. Asah. Jadi sebelum tu saya nak juga Azhar tengok globe ni kan. Baik saya boleh. Okey. Sebenarnya mm -hmm. kita punya sumber ni bukan ada atas permukaan bumi saja. Okay. Sumber sebenar jadi ni kak. Mm -hmm. Datang dari dalam bumi juga. Baik. Cuba Azhar buka globe tu. Nampak okay, tak? Ha, baik, buka. Cikgu. Wah, selalu okay. kita kita nampak gloom ni, Cikgu. Kita hanya tengok luarannya, Cikgu. Yeah, okay. Untuk okay. nak tahu Sebab, kita berada di mana-mana, ha, kan? Sumber bumi kita ni atas permukaan... Okay. ...dan dalam bumi kita pun sebenarnya ada sumber yang... ...sangat-sangat berharga. Baik. Ya, yeah, so nampak mm -hmm. tak yang warna yang paling atas tu? Lapisan paling atas tu, kan? Ya, yeah, Cikgu. Ha, itu adalah kerak bumi. Mm -hmm. ha, tu yang kita akan teroka sebentar lagi. Baik. Apa yang ada dalam kerak bumi... Mm -hmm. ...dan di atas permukaan bumi kita fokus pada negara kita Malaysia. Baik, okay. itu dia. Ini yang seronoknya sebab kita nak teroka sama-sama apa yang ada hmm. di sekitar kita sebenarnya, Cikgu, ya. secara tidak sedar. Ya. Baik, dah, tapi sebelum tu, Cikgu, sebelum kita mulakan penerokaan kita, kita nak berhenti rehat seketika, bagi peluang dan ruang kepada rakan-rakan di rumah untuk bersiap sedia untuk kita mulakan penerokaan kita. Kembali selepas ini dalam Teroka di TV KPM. Okay. TV KPM Tahukah anda Empangan hidroelektrik Bakun yang terletak di hulu Sungai Rajang merupakan stesen jana kuasa hidroelektrik yang terbesar di Malaysia. Empangan ini mampu menjana 2400 megawatt tenaga elektrik. Okay, saya kini berada di ladang nanas yang terletak di Parit Ulu Semerah di Muar negeri Johor. Okay, Johor ini memang sinonim dengan tanaman nanas kerana faktor fizikalnya yang menggalakkan tanaman nanas. Pokok nanas ini hidup subur. Okay, di kawasan ini disebabkan jenis tanahnya iaitu tanah gambut. Okay, yang memang sesuai dengan tanaman nanas. Okey, jom kita lihat dari dekat jenis tanah dan buah nanas yang ada di kawasan parit Hulu Semerah ni. Okey, jom. Okey, jenis tanah dia adalah jenis bertanah gambut. Okey, tengok. Tanah gambut. Okey, jenis bertanah gambut. Okey, memang sangat sesuai untuk penanaman nanas. Okey. kita tengok, tengok. Ha, ini buah nanas. Ini adalah buah nanas jenis MD2 Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Tadi kita dah pergi ke Muar Johor. Tengok pengusaha ladang nenas mengusahakan uh, pun, nenas, nenas. di situ, Cikgu. Dan hari ini uh, kita nak teruskan. Tadi Cikgu dah tunjukkan sikit uh -huh. di awal-awal uh -huh. tadi. Eh, tak penanaman, sempat tanam pun. Uh, nenas. Hampir-hampir nak tanam. Hampir nak tanam, uh, tanam. <laughs> okey. Tapi saya dah bertukar pakai glove ataupun sarung tangan, Cikgu. <laughs> Sebab Adakah sesuatu aktiviti yang kita Yo, nak lakukan, Cikgu? Memang nak suruh Azhar yang tanam nenaz okay. sesuai sama dengan apa Musa tadi kan mm -hmm. okey jadi sebelum tu Azhar Baik. sebenarnya mm -hmm. kita nak kaitkan topik kita hari ini yep. iaitu sumber semula jadi Di mm -hmm. Malaysia iaitu apa yang kita ada dalam bumi kita ah. dan di atas permukaan bumi Malaysia ni sendiri. Baik, yang cikgu. paling dekat sekali contoh ni Inilah tanah. Tanah lah. Tanah oh, tanah, tanah. ni memang ah, tanah tu satu kawasan yang besar luas. Okey. Okey. Tanah ni uh -huh. seperti yang pengusaha tu tadi kata, uh -huh. tanah gambut. Uh -huh. Pernah dengar tak Azhar, tanah gambut? Uh, saya pernah dengar cikgu. Okay. Zaman tanah belajar dulu gambut tanah gambut ni mm -hmm. memang sangat sesuai untuk tanam nenas yep. dan tanah gambut ni banyak terdapat di kawasan negeri Johor. Mm -hmm. Sebab tu Johor ada pekan pekan nanas. Benar dengar pekan nanas? Oh saya tak pernah. Ini pertama kali saya yeah. dengar. Ya, ha, pekan mm -hmm. nanas tu satu kawasan tempat tapi kawasan tersebut adalah kawasan penanaman nenas. Oh. So ini tanah gambut warna hitam. Baik ha, ini adalah sumber semula jadi kita. Ha, mm -hmm. tanah dan dari tanah inilah itu yang kita kita boleh mengusahakan tanaman contohnya tanaman nanas hmm. dan banyak lagi dah tanaman cuba a uh, azhar tanam dulu yep. nanas tu cuba nak kita nak tengok macam Boleh mana tengok. cara So tanaman nenas ni cikgu kalau okay. kita tengok dekat nenas dia ada yang uh, apa ni kita panggil apa ni cikgu pucuk dia Ah ha, pucuk ha. dia, pucuk nenas ni maksudnya kalau dia uh, sekadar cabut kemudian terus tanam okay. dalam tanah kita kena biarkan dia berakar dalam seminggu maknanya okay. kena rendam dalam air mm -hmm. ha, kemudian dalam tempoh seminggu tu keluar akar nampak tak akar putih-putih ha, Terbawah bawah tu kan Ah okay. ha, baru kita boleh tanam di atas tanah gambut mm -hmm. tadi okey Ah ha, so okay. cuba dia masukkan Baik, so maksudnya selepas keluar akar putih Aa macam ni cikgu, ya. anggaran masa yang cikgu berikan adalah satu minggu, satu minggu. kita kita Aa. rendam dalam air, hmm. dah keluar baru kita masuk cikgu. ke dalam ya. tanah. Okey, sekarang ni saya masukkan cikgu. Aa, ya, cuba masuk tanah. Mana tahu lepas ni jadi pengusaha nak nanas pula kan? <laughs> Amin. <laughs> Amin. <laughs> Nanti kalau jadi cikgu saya saya panggil ya. cikgu datang. Aa, ya, boleh. <laughs> Okey, baik. So kita masukkan Aa, dalam tanah okay. masa cikgu. Masak dalam polybag. Okay. So tanah gambut inilah yang akan menyuburkan tanaman nenas kerana mm -hmm. tanah ini sangat-sangat sesuai untuk tanaman nenas. Baik. Sebenarnya Azhar, bukan mm -hmm. semua tanah itu pun sesuai untuk satu dua tanaman ya Azhar. Mm -hmm. Sebenarnya macam pokok getah, pokok kelapa sawit tak bolehlah tanah gambut. Baik. Aa, ada tanah lain. Tu mm -hmm. yang saya kata dalam kerak bumi kita ni pelbagai sebenarnya. Baik. Baru kita tahu pasal tanah je kan? Betul cikgu. Itu baru satu cikgu. Ya. Mm -hmm. Tapi Azza tahu tak selain daripada tanah-tanah tersebut mm -hmm. ini semua hasil daripada dalam bumi kita juga. Ah, daripada ini kalau kita sumber, tengok di sini. Jadi. Ini ada uh, labu sayong. Ha, kalau Azza uh, berdasarkan pengetahuan Azza lah kan. Baik. Apa asal kejadian labu sayung ni? Labu sayung uh, a <laughs> Saya kurang pasti. Kalau tak pasti kita uh, tanya murid kita Okey, lah. jom. <laughs> itu. jom kita dah. Saya pun tak sabar juga ni nak tahu. Okey. Baik. Jadi kita nak tahu jenis-jenis sumber yang ada di Malaysia ni mm -hmm. sebenarnya boleh dikategorikan sebagai uh, sumber semula jadi Baik. boleh baharu dan satu lagi sumber semula jadi tidak boleh baharu. Mm hmm, Apa dia ada boleh dua je. Apa yang tak boleh baharu mm -hmm. tu? Okey. Okey. cikgu, kita eh dalam kita itu? nak buka kepada sukarela ataupun kita uh, cikgu nak pilih murid-murid uh, untuk hmm, menjawab. Biarlah lah, mereka sukarela nak jawab. Ah, okay, kan? <laughs> Baik. Semua murid-murid cikgu daripada negeri Sembilan ni katanya semua luar biasa. <laughs> cikgu. Ha ini kita nak tengok buktinya. Dia ikut, cikgu dia. <laughs> ha, ikut cikgu dia. Ikut cikgunya. <laughs> Baik. Mungkin okay, siapa yang sukarela nak menjawab, silakan. Okey, apa beza di antara sumber semula jadi yang boleh baharu baik. dengan tidak boleh baharu? Mm -hmm. Saya nak jawab. Baik, baik ha? silakan Farha. Perbezaan antara sumber yang boleh diperbaharui dan tidak boleh diperbaharui akan membantu kami memahami dengan lebih baik. Mm -hmm. Sumber yang boleh diperbaharui tidak punah dengan mudah dan oleh itu ia bersifat lestari. Sebaliknya sumber-sumber yang tidak boleh diperbaharui ia akan pupus dalam masa jangka yang tertentu jika tiada perancangan untuk mengawal sumber tersebut. Mm hmm, Itu perbezaan di antara uh, boleh baharu dan tidak boleh baharu. Okay. Baik, adakah jawapannya betul uh, cikgu? Betul. Bagus. Oh, Okey. Okay. <laughs> Baik. So sumber boleh baharu mm -hmm. dengan sumber tak boleh baharu ni, senang cerita yang boleh baharu ni ditahan lama aje. Mm -hmm. Sampai bila-bila pun dia tidak akan habis. Okey, dia merupakan sumber semula jadi yang kita boleh gunakan bukan saja hari ini, mm -hmm. malahan sehinggalah bumi ni hancur rasanya Baik. masih ada sumber tersebut. Itu kita kata jangka masanya ah, cikgu. Okay. Mm -hmm. Tapi sumber yang tidak boleh baharu ni Baik. dia tak boleh uh, dia akan habis Azhah. Baik. Kita guna selalu guna selalu oh, macam Azhah pun kat guna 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 selalu pun habis juga kan Azhah kan. Ah uh, sama juga dengan sumber ni. Mm -hmm. Dia akan habis bila kita guna dengan berterusan. Baik. Okey, jadi antara sumber-sumber yang ada kat sini mm -hmm. asal kejadiannya mm -hmm. okey sebenarnya dalam tempoh beberapa tahun akan datang mungkin kita dah tak jumpa dah labu sayung ni Betul, sebab cikgu. sumber tu boleh habis mm -hmm. dari apa kejadian sumber ini yeah. labu sayung ni nanti mm -hmm. kita dengar murid-murid sebab dia dah teroka lah banyak Baik. dah berkaitan dengan sumber boleh baharu mm -hmm. dengan sumber yang tidak boleh baharu ah ini tak aci okay. ni dia orang teroka tak ajar cikgu <laughs> okay. Okay. so Baik. ini sumber boleh baharu Baik. Yang macam siapa tadi? Farha uh -huh. yang nyatakan. Farha. Uh -huh. ah, tanah, air, hutan, suria. Memang tak boleh habis kan? Betul. Tanah ni tak boleh habis pun. Betul. Jadi kita gunakan sebaik mungkin tanah uh -huh. tersebut untuk mendatangkan balik kita punya... Manfaat kepada manfaat kita. Manfaat kepada mm -hmm. kita dan juga kepada Malaysia sebenarnya. Baik, Cikgu. Okey. Uh -huh. Jadi kita nak teruskan kepada sumber yang boleh baharu ni. Uh -huh. Taburan juga. Okay. Ada siapa-siapa tak nak cerita pasal taburan uh, hutan kita. banyak jenis hutan tau Azar. Betul cikgu? Hmm. Antaranya ada uh, hutan simpan di negeri Pahang hmm? yang masih <laughs> uh, yang tidak diterokai cikgu. Yeah. Betul tak? Yeah. Itu antaranya lah. Ya yeah, ha, betul. Okey baik kita nak terus uh, penerokaan kita ni dengan tanya siapa suka rela nak menjawab. Ah, ha, ada siapa nak bercerita pasal sumber hutan? Mhm. Mm baik silakan Syakira. Okey, um hutan ni adalah sumber boleh baharu. Ah uh, dekat sini ada beberapa jenis hutan iaitu hutan hujan, hutan hujan tropika, uh -huh. hutan paya air tawar, hutan paya air masin, hutan pantai dan hutan gunung. Uh -huh. Okey, untuk hutan hujan tropikanya iaitu hutan yang paling banyak dekat Malaysia ni, um contoh lokasinya adalah di <coughs> Contoh lokasinya adalah di uh, bahagian tengah Semenanjung Malaysia. Baik. Untuk hutan paya air masin, hutan paya air tawar pula Uh, contoh lokasinya adalah di sekitar Tasik Cini, Tasik Bera, uh, Pekan Lumpin uh, dan dan Lumpin di Pahang. Oh, Okey, uh, manakala um, hutan paya air masin pula uh -huh. uh, di di Tanjung Piai Johor. Okey, uh, untuk hutan pantai, uh, contoh lokasinya adalah di um, pantai Penarik di Terengganu dan akhir Baik. sekali untuk hutan gunung, gunung uh, contoh lokasinya adalah di Gunung Kinabalu di Sabah. Baik. Pencerahan yang sangat jelas dan padat. Tapi adakah ianya betul ataupun salah, Cikgu? Ya, betul. Tapi Wah. saya nak juga tanya Azhar, okay. dekat yep. mana lokasi-lokasi yang... Uh, siapa Izati tadi sebut mm -hmm. ha, Di luar pantai Terengganu Bukan Baik. luar pantai Maksud saya di kawasan okay. pesisir pantai saya Lokasi akan, hutan pantai tadi Saya akan letakkan tanda eh, Cikgu ya. di situ ha, Cuba okay. letakkan Di Baik. mana uh, pesisir pantai Pesisir pantai Terengganu di sini cikgu Uy, Jauh benar tu Maksud saya di sini Eh sini lah ah, Sini sorry apa ah. Biasa cikgu okay, lama dalam lama tak merentas negeri cikgu dah pergi Kelantan dulu baru pergi Terengganu. Ah. Saya ah. okay, okay, nak balik kampung ya. Okey cikgu. Okey sebab uh, kawasan sebenarnya kawasan mm -hmm. hutan pantai ni dia banyak di kawasan pinggir pantai Terengganu tu. Okey di sekitar ah, sini lah cikgu. Tu. Ah tu dah dah masuk dalam laut dah tu. Mm -hmm. Ah ada pokok tumbuh dekat ah, atas okay. ni. So sebab kawasan uh, ...pantai Tengganut. Uh -huh. Dia banyak kawasan pasir tau. Baik. Dataran pantai yang berpasir dan sangat sesuai dengan... ...tumbuhan-tumbuhan hutan pantai tu. Hmm. Okay, pokok erut, pokok tapak kuda Baik. Aa, dan macam-macam lagi lah. Uh -huh. Kalau hutan gunung, aa, memang kita aa, cadangkan kita pergi ke... ...Gunung Kinabalu. Baik. Aa, macam saya pernah haiki, aa, mendaki Gunung Kinabalu. Baik. So, jadi saya dapat tengok perbezaan hutan daripada bawah... Uh -huh. ...hutan hujan tropika sampai lah ke puncak gunung. Berbeza-beza semua Cikgu hutan tu. Mendaki puncak Gunung Kinabalu sampai ke atas. Ceguh. Ya, Jadi, sampai ke atas. Berapa Haa. lama masa, Ceguh? Jangka masa tu? Okey. Uh, mengambil masa dalam 5 jam lah daripada wow. bawah untuk sampai ke puncaklah. Mm -hmm. hmm, Baik, itu kata di kawasan Sabah, Negeri Sabah. Ya. Untuk hutan yang terdapat Haa. di sana dan Ceguh. Baik, saya teruskan Ceguh. Okey. So, kita nak cakap juga pasal sumber air kita. Baik. tadi pasal hutan kan? Betul. Air juga adalah mm -hmm. sumber yang boleh berharu, Dia tak Haa. akan habis. Tapi kita nak tanya murid kita uh -huh. kenapa air uh, berpotensi dimajukan dekat Malaysia ni? Ah ha, sebab apa kita nak majukan yeah. hingga boleh kita jana tenaga elektrik sekarang ni? Ah yeah. ha, uh -huh. so kita tanya murid kita. Baik, siapa, siapa nak siapa jawab? yang nak menjawab persoalan ini? <laughs> Okey. Okey baik silakan Farzana Negara kita ni berpotensi untuk um, menjana tenaga kuasa hidroelektrik ni sebab negara kita menerima hujan yang banyak sepanjang tahun sebanyak 2600 mm sebab itulah Malaysia ni berpotensi untuk memajukan sumber air ni sebab kita mempunyai arus sungai yang deras okey ya oh. so itu bujertulah sebab hmm. kita hujan sepanjang tahun okay. Jadi sungai kita sentiasa berair Baik. dan mengalir cantik uh -huh. yang membolehkan kita mengempang Asungai tersebut Baik. untuk kita jana hidroelektrik. Mm -hmm. Jadi kuasa hidroelektrik yang kita dapat ni sebenarnya Ya, cikgu. daripada air lah, mm -hmm. sumber air Sumber semula Dan itu dari. kalau kita tengok cikgu sebenarnya mm. antara hikmah juga cikgu kan. Kalau yeah. kita kata, kita kadang-kadang kita rasa hujan yang terlalu banyak ni pun kita rasa alamak, alamak hujan pula kan. Kalau panas alamak, alamak panas. panas lah. <laughs> Tapi sebenarnya Tapi, ada ada ceritanya. Ha, ada cerita juga mm -hmm. sebab sumber boleh baharu ni dia Baik. ada adalah salah satu sumber alternatif untuk kita gunakan. Mm -hmm. Daripada kita menggunakan petroleum, Baik. sebenarnya kita boleh guna air, kita boleh guna tenaga suria, mm -hmm. kita boleh guna juga tenaga biomass. Yep. Itu semua adalah tenaga-tenaga alternatif mm -hmm. yang se uh, dapat secara semula jadi. Baik. Okay? contoh tenaga suria, kalau mm -hmm. kita tengok dalam slide tu, kita ada apa kat atas permukaan air tu? Kita apa ada tu? solar cikgu. Ha, bagus mm -hmm. Azhar pandai. Itu maksudnya. adalah panel solar ha, yang susah dapatkan untuk tadi. menjana tenaga suria uh -huh. dan akhirnya kita dapat salurkan ke rumah-rumah untuk elektrik kita hari ini. Ha, itu. Uh -huh. Tapi ada mungkin murid dah teroka pasal tenaga solar ni. Uh -huh. Cuba kita tanya dia. Okay. Kalau kita ada kesempatan lagi, siapa yang <laughs> nak uh, berkongsi bersama-sama dengan kita pada hari ini berkenaan dengan tenaga solar yeah. yang cikgu sebutkan sebentar tadi uh -huh. secara sukarela. Silakan. Ayat. Farzana Ayat. lagi. Silakan Farzana. Ayat iklim kat negara kita ni adalah iklim katulistiwa. Sebab tu lah kita ni berpotensi untuk menjana tenaga solar ni. Terlebih lagi, kedudukan mm -hmm. Malaysia ni dia berhampiran dengan katulistiwa yang menjadikan Malaysia secara semula jadinya menerima cahaya matahari yang banyak. Secara purata, Malaysia menerima sebanyak enam jam sinaran matahari sehari. Keadaan yang mm -hmm. panas pada tahun ini mampu menggiatkan usaha Memajukan industri tenaga solar merupakan salah satu tenaga alternatif boleh baharu serta tidak akan habis sehinggalah matahari berada di penghujung hayatnya. Oh. Ingin dia ke ni tadi? Mm -hmm. Ini dari jurutera cikgu. Yang akan <laughs> yang akan menjadi jurutera okay. tak lama mungkin lagi. Mungkin ada tenaga alternatif lain yang Malaysia boleh juga majukan mm -hmm. daripada mungkin bukan solar saja, yep. bukan tenaga air saja, mungkin mm -hmm. ada tenaga lain yang murid-murid mm -hmm. cikgu pen, ada teroka dan terjumpa. Mm -hmm. Apa lagi tenaga semula jadi yang kita kita boleh majukan di Malaysia ni. Baik, selain daripada tenaga solar tadi ha. cikgu dan juga hmm. uh, kita kata tadi tenaga alternatif yang ada sekarang ya. nilah. Mhm. Mm Baik. Ada. Siapa yang nak menjawab? Fatin? Silakan. Mungkin ada rakan-rakan Fatin, oh, Fatin eh? Najwa. Silakan ah, Fatin Hatin Najwa. Uh, selain tenaga solar ni kita boleh gunakan tenaga angin uh -huh. dan tenaga hydroelectric. Tenaga Naga angin ni um, menggunakan kipas kipas sediakan akan berhubung ke perjana harus elektrik dan menghasilkan um, dan menghasilkan elektrik dia akan menyalurkan rumah ke rumah Bye. untuk bayar untuk bayar jasim um, bahan buah haiwan tu uh -huh. boleh digunakan sebagai baju um, dan bahan api. Mm uh -huh. okay. Rupanya kita ni need... Uh, boleh saja Majukan tenaga angin Sebenarnya yeah. Kita boleh okay. Sebenarnya Kalau yeah. dari apa yang uh, Saya dapat Daripada cikgu Dan juga rakan-rakan okay. Kita dapat Memanfaatkan Apa sahaja bentuk Yang ada Untuk uh, Manfaat manusia uh, uh -huh. Sekeliling Contohnya yeah. macam tadi Solanya uh, Dari sudut airnya yeah. Dan juga angin patut kita nampak Kipas besar tu Macam apa fungsinya yeah, Rupanya kan? ada okay. fungsinya Baik angin. Kita dah tahu cikgu Berkenaan dengan Tenaga-tenaga Yang terdapat Dan apa kelebihan Negara kita ni Dari sudut geografinya dan kita nak berhenti rehat seketika ya, cikgu. Boleh. Kembali selepas ini dalam teroka didik TV KPM. Didik TV KPM. KPM. Tahukah anda Malaysia mengalami iklim katulistiwa yang panas dan lembap sepanjang tahun. Justru menyebabkan Malaysia menerima jumlah hujan kira-kira 2,600 mm setahun. Baik kembali dalam teroka ke didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Kita masih lagi dalam perjalanan untuk meneruskan penerokaan kita pada hari ini. Daripada awal tadi cikgu kita dah tahu berkenaan dengan industri-industri uh, yang ada di negara kita dalam uh, menghasilkan bahan-bahan uh, contohnya uh, macam industri elektrik tadi yang eh, menggunakan tenaga, tenaga solar, solar dan sebagainya. Ya. Baik cikgu kita nak teruskan penerokaan kita cikgu. Silakan. Okey Azhar. tadi kan Azhar dah tanam nanas tadi kan mm -hmm. okey kita ambil jangkaan masa dalam setahun dia dah berbuah ke mana perginya uh, sumber bahan mentah tersebut nanas tu mm -hmm. ke mana perginya agaknya baik okay. uh... Selalunya kalau setakat yang saya tahu cikgu mungkin orang pasarkan uh, okay. nenas ini nenas. di pasar-pasar, di market hmm. menjual secara uh, dengan buah tu sendirilah yeah. ataupun kalau kata dulu saya selalu kalau balik uh, kampung cikgu saya hmm. akan singgah di Bukit Gantang untuk beli buah. Okay. So buah nenas antara uh, buah kegemaran saya cikgu oh. uh, untuk <laughs> makan. Rezeki hari ini, nenas. <laughs> Okey, okay, jadi itulah sebenarnya saya uh -huh. nak menyentuh bahawa tanah tu menjadi uh, sumber sokongan kepada Uh, pelbagai jenis tanaman uh -huh. termasuklah nenas Baik. yang akhirnya daripada bahan mentah nenas tersebut uh -huh. kita bawa kepada industri-industri sokongan ini. Baik. Jadi nenas ni sebagai bahan ataupun bahan mentah sokongan untuk industri hiliran uh -huh. uh, itu yang akan ada produk-produk yang pelbagai Baik. makanan nanas dalam tin mm -hmm. okey ah, tak nenas tadi kan ah, nanas potong kalau penjual di tepi-tepi jalan kan jus nenas dan sebagainya dan selalu I cikgu kalau saya uh. makan ikan siakap tiga rasa cikgu ada nenas juga dalam oh, tersebutlah <laughs> jadi dia menjadi bahan sokongan yeah. untuk industri-industri hiliran ni mm -hmm. okey tapi sebelum tu saya nak juga sentuh barang-barang yang ni Baik. dari mana asal kejadiannya tadi kan mm -hmm. apa bahan mentah yang digunakan untuk membuat botol kaca mm -hmm. okey bahan mentah untuk mengkuang, labu sayong uh -huh. dan tin. Baik. Okey, kalau kita nak tahu bahan asas ni dari mana? Saya tahu cikgu kita nak tanya murid, -murid kita cikgu. Okey, awal lagi sebab mereka, mereka pun yang... dah, dah senyum cikgu cak. Alamak ni si ah. tanya ni mesti dia tak. Itu yang teroka. Dari mana kejadian? Mungkin kita nak tanya apa kejadian Tin. Uh, tin tersebut. Aha, Baik. Sumber apa? Baik, siapa ha. secara sukarela nak menjawab persoalan yang dilontarkan oleh Cikgu Afizah hmm. kita? Okay. Boleh angkat tangan. Angkat. Okey, Izzaty okay. Iliani silakan. Uh, tin ataupun aluminium ni diterbuat daripada bauxite yang merupakan salah satu sumber mineral logam. Mm -hmm. okay. uh, Selain bauxite, banyak lagi sumber mineral logam macam hukum, biji besi, biji mm -hmm. emas mm. dan emas. Secara secara umumnya kita tahu yang sumber mineral ini terbagi pada dua logam dan bukan logam. Baik. Okey. Contoh hasil dari sumber bahan bukan logam dapat dilihat dengan barang dengan barang berplastik seperti plastik Okey. ataupun labu sayung yang cikgu ada bawa tadi. Baik. Okey. Okey, itu hmm. jawapan daripada so, Izati cikgu. Adakah betul uh, Izati tu dia nak menyentuh berkaitan dengan mineral sebenarnya. Uh -huh. Okey, daripada sumber mineral kita, kita ada dua jenis sebenarnya Azza, uh -huh. mineral logam dan mineral bukan logam. Baik. Okey, yang logam maknanya yang keraslah. Uh -huh. Seperti yang dia sebut tadi salah satu satu emas. Ah yeah. ha, perempuan kalau dengar emas, oh emas. Oh, <laughs> kan? Okey, emas ni adalah yeah. mineral logam uh -huh. yang kita jumpa dari dalam bumi kita. Baik. Okey, selain daripada emas Uh, ni emas, kita juga ada bauksit. Mm -hmm. Tadi dengar bauksit kan? Baik. Ay, inilah sebenarnya ah. gunanya untuk bekas-bekas... Bekas ah, Teh ini, semuanya yep. daripada sumber bahan asas kita adalah bauksit. Mm -hmm. okay, kalau labu sayung tu daripada kaolin. Baik. Uh, kaolin maksudnya alam niril, bukan ni. logam. Lah, cikgu. Bukan mm -hmm. logam. Okey selain yang paling kita senang ingat bukan logam ni petroleum lah. Baik. Ha, Itu dia, yang memang hari-hari kita hmm, gunakan, cikgu. Jadi mungkin uh, murid kita uh, ada juga uh, berkaitan dengan petroleum ni. Mm -hmm. Dia jadi bahan mentah untuk industri apa pula? Sebab Baik. tadi kita bercakap pasal industri hiliran daripada produk nenas. Betul. Ha, mungkin ada daripada petroleum mm -hmm. atau apa? Mungkin ada murid-murid nak beritahu ah uh, apa lagi industri hiliran yang menggunakan bahan mentah mineral ni. Mm -hmm. Baik, siapa boleh bantu untuk perjelaskan? Saya rasa kurang jelas a uh, berkenaan dengan apa yang cikgu sebutkan mm. tadi itulah cikgu. Ya. So kita nak jelaskan dengan rakan, ya. rakan murid kita. Mungkin mm -hmm. siapa yang nak berkongsi? Mm. Izati. Okey, Izati juga. Okey, silakan Izati. Uh, Bagus betul bagi cikgu. Industri hiliran untuk petroleum merupakan industri petrokimia yang di mana dia orang ni buat Buat bahan-bahan yang berplastik macam plastik sampah ataupun kursi plastik. Mhm. Mm Okey, maknanya petroleum tu bukan kita isi minyak dalam kereta saja ah. tetapi digunakan dalam pelbagai industri petrokimia. Baik. Okey, contoh macam plastiklah tadi. Mm -hmm. selain daripada tu cat. Mm -hmm. Okey, industri kosmetik pun sama sebenarnya. Oh. Rimchu kita, blusher, kita punya maskara, okay. bahan asas dia adalah petroleum juga sebenarnya. Oh, ah. itu termasuk termasuk ais ais helium. Ya, semua semua adalah. <laughs> Okey. Nampak <laughs> tak kalau ingat petroleum ni bahan bakar aje sebenarnya Betul. banyak kegunaan dia. Sebab itulah petroleum yep. digelar sebagai emas hitam. Ha. kerana nilai dia yang okay. tinggi baik. tu yang akhirnya menyumbang kepada pendapatan negara. Ya, ha. itu. Saya baru-baru hmm. tahu juga cikgu yang mana bukan sekadar untuk menjadi bahan bakar, kenderaan sahaja tetapi ya. juga boleh digunakan untuk plastik. Ya. Okay. Uh, apa menghasilkan plastik hmm. ataupun uh, mengembangkan lagi melalui industri-industri yang lain cikgu. Okey. Jadi hmm. kepentingan baik. dia bukan sekadar bahan asas untuk industri hiliran baik. tetapi dia ada kepentingan lain juga sumber kita ni. Hmm. Okey. Mungkin uh, ada penerangan daripada rakan-rakan kita Baik ha, Tadi sebut sahabat sebagai sumber bahan mentah uh -huh. So ada kepentingan lain mungkin Ada siapa nak uh, meneroka Baik Silakan Mungkin ada yang nak berkongsi Dalam penerokaan kita pada kali ini uh... Berkaitan mungkin dari segi Pembukaan kawasan baru yep. Ha, apa kaitan sumber dengan nak buka kawasan baru ni? Mm -hmm. Apa Mungkin ada kaitannya tersendiri yang... Mungkin saya pun tak pasti jawapannya. So, saya perlukan pencerahan daripada rakan-rakan kita... ...yang mm -hmm. uh, akan berkongsi pada hari ini. Baik, silakan. Mungkin... Uh, Okey, silakan uh, Farzana. Syabat, Farzana. Okey. Okay. Um, pembukaan kawasan baru ni, dia terjadi... ...bila terjumpanya sesuatu benda yang kita boleh buat tu... ...untuk jadikan dia sesuatu. Contohnya... Mm -hmm dekat Kertih Terengganu. Kat Kertih Terengganu, kita kita jumpa petroleum tu. Mm -hmm. Jadi uh, pada awalnya tu, orang-orang uh, di Kertih ni, dia seorang nelayan semua tu. Baik. Lepas tu, bila dah jumpa tu, uh, pekerja Petronas tu dia mengukur tapak dekat situ bagi membuat pembinaan lapangan terbang baru, skim perumahan. Baik. Lepas tu, tentasi gaji cuaca. Mm -hmm. Baik, itu maksud kepada pembukaan kawasan pembukaan. baru Aa, cikgu. Fazana maksudkan tu mm -hmm. uh, macam kertih dulu yeah. di Terengganu, mm -hmm. asalnya adalah satu kawasan uh, biasa saja, okay? yang mm -hmm. belum dibangunkan dan penduduk dia bekerja sebagai nelayan yeah. sebagai sumber pendapatan mereka. Mm -hmm. Tetapi bila kita bina loji penapisan minyak mm -hmm. ataupun petroleum, mm -hmm. kerana kita dah jumpa minyak dekat dua pesisir pantai Terengganu tu baik maka dibangunkan bandar Kertih tu hmm. sekarang ni menjadi bandar antara bandar yang lah di negeri Terengganu baik dan sekaligus juga yep. infrastruktur dekat situ dimajukan mm -hmm. ada lapangan terbang Kertih yep. raya pun dah lawa dah cantik dekat kawasan tersebut ekoran mm -hmm. penemuan sumber petroleum ah ha, itu maksudnya kawasan baru dibuka akibat ada sumber semula jadi ni. Mm -hmm. ha, faham aja. Faham cikgu. Ha, dengan dengan adanya penerokaan uh, sumber semula mm -hmm. jadi cikgu bila terjumpa yeah. sumber semula jadi maka akan berlakulah pembukaan kawasan baru mm -hmm. yeah. di tempat-tempat yang mungkin uh, sumber mineralnya ditemui ataupun sumber semula yeah, jadi betul. ditemui. Mm -hmm. okay. Baik cikgu. Ha, mungkin ada rakan-rakan lain nak tambah lagi Baik. sebab sumber juga penting untuk memberi pekerjaan. Mm -hmm. Banyak kerja selain daripada yang kita tengok video yang awal tadi, yep. pengusaha ladang nenas. Mm -hmm. Dengan adanya tanah, dia boleh mengusahakan tanah tersebut Betul. dengan tanam nenas. Mm -hmm. Tapi mungkin ada pekerjaan-pekerjaan lain. Ha, cuba bagi contoh murid-murid cikgu. Apa pekerjaan yang boleh kita kaitkan dengan bidang-bidang ni? Mm -hmm. ha, okey. Baik siap. Okey, Ain Syahira silakan. Silakan, okay, ai. Dari segi peluang pekerjaan daripada sumber bahan gas asli atau petroleum kita dapat mewujudkan peluang pekerjaan seperti kejuruteraan petroleum. Mhm. Mm uh, kejuruteraan petroleum ini peranannya amat penting dalam mencari sumber baru tenaga. Mhm. Mm kejuruteraan petroleum ini banyak berkaitan dengan penerokaan, penggalian dan pengeluaran minyak. Mm -hmm. Sebenarnya dan ini sangat penting bagi ekonomi dunia kerana mereka akan memastikan pengeluaran minyak dan gas adalah selamat, cekap dan lebih berpatutan untuk pelanggan. Baik. Ingenier kot dia ni. Jurutera kita memang sangat luar biasa Aa, cikgu. Ain uh -huh. nak jadi jurutera cari gali minyak ke? InsyaAllah. InsyaAllah. Amin, amin, amin. Kita doakan. Baik cikgu, okay. bila uh, Ain Syahira tadi sebut berkenaan dengan peluang pekerjaan tersebut... Aa. Uh, saya saya rasa nak nak tambah tapi hmm. cikgu betul saya kalau yeah, saya salah boleh. betul tak cikgu uh -uh. kalau cikgu ambil uh, apa kepada video tadi sebentar tadi yang mana kita hmm. lihat pengusaha ladang nenas yang mana mengusahakan nenas dengan banyak so yeah. dipasarkan uh. so antara peluang pekerjaan yang lain sebagai contoh adanya peniaga yeah, adanya betul. pemburung yeah. kemudian adanya orang yang boleh buat <laughs> tak nenas ni cikgu ya yeah, secara betul. tidak langsung dibuka pula ejen-ejen -agen jualan oh. membuka lagi peluang so, pekerjaan betul kan, tak cikgu betul sangat azhar wow. bagus Okay, jadi Azhar dapat merumuskan keseluruhan sebenarnya <laughs> daripada semua semula jadi itu, Baik. akhirnya inilah yang muncul memberi pendapatan kepada ramai orang ramai rakyat kita uh -huh. adanya sokongan daripada bahan mentah sumber semula jadi yang ada dalam bumi Malaysia. Baik. Jadi itulah hasilnya pentingnya sumber. Semula jadi bukan uh -huh. saja kepada negara kita Malaysia, tetapi kepada rakyat kita Malaysia. Baik. Ha. Semangat ya. Kan? Ya, itu dia. Saya pun rasa sangat bersemangat dan rasa sangat sangat seronok cikgu. Sebenarnya secara tak langsung kita perlu hargai sebab apa yang berada di sekeliling kita sebenarnya adalah sesuatu yang berharga. Walaupun ya. pada pandangan mata kasar kita kita nampak macam tidak ada apa-apa, hmm, right? tetapi sekiranya kita usahakan dengan betul sebenarnya memboleh boleh memberikan hasil ya. kalau kita tahu dan ada ilmunya. Ya, Tadi benda ceritanya sebutlah bila hmm. ada tanah gambut ya. maka di situ berpotensi untuk adanya ladang nenas. Ya begitu ya. jugalah untuk perkara-perkara ya. yang lain yang penting kena ada ilmu dan juga kena faham betul-betul ya. baik, untuk penerokaan kali ini Cikgu saya rasa sangat-sangat beruntung sebab dapat bersama dengan Cikgu ya. dan juga rakan-rakan uh, rakan murid kita di ya. Google Meet tapi sebelum itu Cikgu sebelum kita teruskan lagi penerokaan kita kita nak berterihat seketika ya, kita kembali ya, selepas ini dalam peneroka Didik TV KPM saya nak minum air dulu okay bye tak ada air pun. <laughs> TV KPM Tahukah anda petroleum menjadi bahan asas yang digunakan untuk menghasilkan bahan kimia dalam industri petrokimia seperti pembuatan tekstil, pewangi, bahan plastik, kosmetik, getah tiruan, racun serangga, bahan pencuci, pelincir dan banyak lagi. Alhamdulillah cikgu teringat sama dulu-dulu cikgu minum air dalam labu sayong sejuk kan air dalam sejuk, tu sejuk betul mula jadi sejuk Tentu betul cikgu air. baik kita dah kembali dalam Trotori TV KPM. ini bersama dengan saya Azhar Helmi dan juga cikgu Afiza cikgu tadi yeah. kita dalam penerokaan kita kita dah tahu berkenaan dengan sumber uh, mineral asli uh, mineral logam, logam dan juga mineral bukan logam, logam. Uh, yang okay. mana memberi manfaat besar kepada pendapatan negara kita dan peluang pekerjaan untuk rakyat yang ada di negara kita cikgu yeah. baik betul. kita teruskan penerokaan kita cikgu yeah. Okey, kita dah sebut tadi tentang peluang pekerjaan, mm -hmm. pembukaan kawasan baru, sumber bahan mentah. Mungkin rakan-rakan uh, kita Baik. yang ada bersama kita pagi ini mm -hmm. uh, nak memberi, nak merumuskan apa yang mereka faham tentang sumber semula jadi ini, apa yang mereka dapat hari ini, Baik. yang mereka dah uh, masuk dalam fikiran mereka, wah pentingnya sumber semula jadi ini mm -hmm. dan apa tindakan mereka pula Okey, mungkin ada rakan-rakan kita nak jelaskan. Baik, kita uh, buka kepada sukarela hmm. terlebih dahulu. Siapa yang mungkin nak berkongsi berkenaan dengan apa yang kita dapat sepanjang penerokaan hmm. kita ini uh, dalam uh, topik kita, sumber semula jadi di negara kita Malaysia. Malaysia. Mungkin siapa yang nak berkongsi boleh angkat tangan. Hmm. Saya. Okey, silakan. Uh, Syakira. Okey, apa yang dapat saya rumuskan tentang pembelajaran kita untuk hari ini Uh, dalam Malaysia ni kaya dengan pelbagai sumber-sumber jadi. Mm -hmm. Jadi kita sebagai rakyat Malaysia perlu bersyukur dengan kepelbagaian yang ada dalam uh, negara kita. Dan kita juga uh, perlu menerangkainya Uh, secara terancang agak dapat uh, digunakan di, diguna untuk uh, generasi yang akan datang. Oh, mm -hmm. Okey. Betul itu. Uh, siapa tadi? Syaki, Syakira. Syakira, Syakira. Syakira. Mm -hmm. Okey. Itu pendapat Syakira. Mungkin rakan-rakan mm -hmm. lain ada yang nak bagi pendapat yang berbeza sedikit dengan Syakira. Baik. Mungkin okay. ada yang kurang bersetuju hmm. cikgu kan? Uh, yeah. eh, saya tak setuju okay. dengan Syakira. Contoh. Eh, contoh. Mungkin betul. boleh uh, kita bincang. Kita okay. bincang okay. cikgu di sini. Pendapat masing-masing itu kan berbeza. Okay. Betul cikgu. Baik. Mungkin ada ini nak berkongsi dengan kita apa yang anda dapat Boleh angkat tangan silakan Ada apa? Okay. Okey. Ah, baik silakan Farha. Farha Dalam bab ini, saya dapat uh -huh. merumuskan bahawa kita perlulah bersyukur dengan sumber semula jadi yang ada di negara kita. Baik. Dan kita perlulah gunakan dengan sebaik mungkin agar generasi akan datang dapat merasai sumber semula jadi yang berharga ini. Mhm. Uh -huh. Okey, maknanya kena kita kena kawal sebenarnya penggunaan sumber-sumber uh, bahan mentah ini. Ya. Okey sebab bukan kita sekarang ni yang mm -hmm. nak guna ya. tetapi generasi akan datang apa mm -hmm. akan mereka lakukan jika sumber-sumber ni dah tak ada? Baik. Petroleum dah habis. Mhm. Mm apa bauksit dah tak ada? Mm -hmm. Apa? Pasir untuk nak buat botol kaca ni pun takde. Ya, tak ada. Tak ada. Ha, mm -hmm. okey. So dari mana kita nak dapatkan sumber tersebut? Betul, cikgu. Ha, jadi Dan saya suka hmm. cikgu apa yang Farha sebutkan tadi belajar menghargai sebab kalau kita yeah. tengok ataupun kita dengar bab kata pepatah Uh, apa belajar menghargai sebelum minta dihargai Uy, ah, itu dia kan kita nak dihargai tapi kita tak pernah menghargai alam yang ada di ya, dalam betul. kita ya betul okey hmm. apa saja yang ada di buka bumi Malaysia ni kita ya. patut hargai uh -huh. dan kita patut jaga Baik. dan kita simpan kalau dia adalah sumber yang boleh habis maka dengan itu kita rakyat Malaysia uh -huh. bukan saja azah ataupun saya kat sini yep ya dan di luar sana murid-murid uh -huh. siapa saja di luar sana supaya kita mengawal penggunaan sumber yang tidak boleh baharu ni supaya ya. dia tidak akan habis dalam mm -hmm. waktu yang terdekat okey mm -hmm. tidak ada masalah untuk sumber yang boleh baharu boleh sebab baharu. dia itu berterusan okey suria mm -hmm. kita hujan kita kan ya. jadi itu tak ada masalah mm -hmm. tapi kita pun kena kontrol ataupun kawal penggunaan sumber yang tidak boleh, tidak baharu, boleh baharu ni tidak boleh baharu kita sebab kita takut khawatir akan datang tak dapat rasa ya. apa yang kita rasa hari ini mm -hmm. sebab nikmat yang kita aa, dapat hari ini mm -hmm. bukan untuk diwarisi Betul. Sebenarnya adalah mm -hmm. untuk yang akan datang. Mm -hmm. kita yang kena jaga sekarang ni. Ya, bukan ha. hanya untuk kita kecapi mm. sendiri tetapi yeah, untuk diwarisi okay. kepada mereka yang akan datang untuk menghargai dan juga merasai nikmat mm. yang sama yang kita lalui. Ah <laughs> ha, itu dia. Baik. Mungkin kita nak ambil seorang lagi cikgu. Yeah, Boleh ke? Ya, Boleh. Sangat. Mungkin ada seorang lagi yang nak berkongsi ha. dengan kita berkenaan dengan apa yang apa, anda dapat ha, sepanjang okay. penerokaan kita ini. Apa mm -hmm. saja ah? Ha. Ada rakan-rakan? Baik, silakan apa ada ada yang Ain nak batin? berkongsi nak berkongsi lagi tentang saya, saya. Oh, okay. baik baik silakan Ain dah macam Ain tu saya, dah saya, dah saya, saya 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 okay silakan Ain okay, nak cakap apa Ain. okay apa yang saya dapat rumuskan untuk pembelajaran hari ini ialah mm -hmm. bahawa pentingnya mengkelas semula barangan-barangan elektronik yang dipanggil e-waste oh. agar kita tidak perlu mencari alih sumber yang baru mm. Oh. Mm Hmm cakap pasal kita semula. Ya, ini dari sudut pandang yang berbeza. Ya, betul. Mm -hmm. Bagus. ini itu satu, salah satu cara bagaimana kita nak mengurangkan penggunaan sumber kita mm -hmm. dengan kita mengitar semula. Baik, okay. itu yang Jadi sepatutnya kita, kita ah, lakukan dan betul. secara tidak langsung kita tidak berlakunya pembaziran dan juga pencemaran alam sekitar. Ya, betul, eh kita betul. dapat apa hmm. mendorong ataupun hmm. uh, kita kata uh, yeah. apa kita kata, saya tak jumpa istilahnya. Ah, ah, kan? Tapi ya, <laughs> point, point yang poin ataupun poin yang saya nak sampaikan adalah tidak berlakunya pembaziran, pembaziran. dan juga uh, kita dapat Hanggai memanfaatkan semula lah. Baik cikgu. Okay. Mungkin sedar tak sedar sebenarnya hmm. kita dah nak sampai ke penghujung rancangan yeah. kita dalam uh, troker red edit TV KPM penularan hmm. kita hampir-hampir mendarat eh yeah. dan mungkin uh, cikgu, guru ada rumusannya berkaitan hmm. dengan apa yang kita bincangkan okay. yang kita teroka sama-sama daripada awal sampailah sekarang cikgu. Okay. Jadi hari ini kita dah dapat uh, satu uh, ilmu yang baru berkaitan mm -hmm. dengan sumber dan kita dapat sekarang ni Azhar pun dah tahu betapa yep. pentingnya betapa uh, berharganya sumber-sumber semula jadi ini yep. baik yang belum uh, boleh baharu mm -hmm. ataupun yang tidak boleh baharu bahawa dia memberi manfaat bukan kepada seorang dua tetapi mm -hmm. kepada satu Malaysia ini. Ya, Okey pelbagai industri yang boleh dijalankan daripada sumber asas ini. Okey jadi kita sebagai rakyat Malaysia yep. kita kena bersyukur atas apa yang kita ada. Yep. Kita kena hargai atas apa yang kita miliki. Mm -hmm. Ha jadi uh, this sebenarnya ada kaitan juga dengan hari Malaysia kita. Wow, jadi sebagai dia. rakyat Malaysia Betul. yang di luar sana pun mesti bersyukur dengan apa yang kita miliki sekarang ini. Mm -hmm. Okey. Ha, sebab kita nak sambut Hari Malaysia Betul, pada 16 cikgu. September ini. Yep. Jadi cikgu sangat-sangat uh, berharap kepada rakyat uh, yang berada di luar sana, murid-murid mm -hmm. yang ada di sini Hargailah apa yang kita ada dan bersyukurlah apa yang kita miliki sekarang. Baik ya. itu dia cikgu. Saya sangat terharu dan juga kagum dengan apa yang cikgu sebutkan sebentar tadi. Saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada cikgu Afiza Ma Khalid daripada SMK Tengku Ampuan Najihah Seremban Negeri Sembilan dan juga rakan-rakan saya daripada sekolah menengah kemasaan Tengku Ampuan Najihah Seremban Negeri Sembilan. eh juga anda semua yang berada di rumah. Dan sampai di sini saja penerokaan bersama dengan saya. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam Sejahtera. Okay. Baik, Cikgu. Ajar ah, satu. Terima kasih, Cikgu. Okey. Okey, semua yang berada di rumah, kita nyanyi sama-sama sebagai tanda cintakan negara kita. Malaysia, oh tanah airku, tanah Bye.